这一场的演讲，因为我们这边是马来西亚人，也是我们这部国际的会议，对吧？Then yang lain teruskan dalam bahasa Malaysia. Sebenarnya kalau anda tak cakap bahasa Malaysia, waktu balik Malaysia saja ada peluang untuk cakap bahasa Malaysia. Jadi mungkin dalam pertengahan itu ada kesilapan sikit, itu minta maaf. Event untuk hari ini sebenarnya yang paling penting untuk VB yang dipanggil Victory Bank, berkaitan dengan blockchain dan crypto ledger. Company ini sebenarnya kita wujudkan di China daripada tahun 4, 3, 2, 1, here we go. That's right. Congratulations to Victory Badge. Accessory. 我们掌声感谢以上的各位领导，也感谢各位所有嘉宾的参与，让我们共同见证了这个最激动人心、具有里程碑意义的重要时刻。这也意味着 MBC 交易所正式起航，相信很快它将聚龙腾飞。